Oke, okay, bismillahirrahmanirrahim. Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, hari ini kumpulan saya akan membentangkan tentang manager projek kami, iaitu manual floor mopping machine using drive chain and gear system. Okay, firstly, nama saya Muhammad Dinan Syafiq bin Abdullah dan nombor kad matrik saya ialah 09DKM19F2006. Okay, kita go through ke slide yang pertama. Okay, untuk slide yang pertama kita pergi kepada abstract. Okay, this is one of those semi-manual mop project that use the concept of gear, chain and drive system. Okay, project ni untuk main system menggerakkan mop ialah kita menggunakan gear, rantai dan sprocket yang mana kita attach pada bahagian tepi projek dan kemudian projek boleh berjalan. Okay, this project use two-way bevel gear that can help user move the machine randomly, especially large areas such as halls and open areas. The machine also has a sprayer which connected with bicycle brake system. The sprayer has a soapy water or detergent from cleaning purposes. Our group main objective is to design a floor for mopping machine that can be used in a wide area. And the scope is the machine only require one operator at a time. The methodological study we have done is to make it easier for users to mop a large and wide area. Okay, based on the result of the study, this project can help and ease the burden of users and can save financial costs to users who use this machine. Therefore, the innovation to make this machine as a life hack machine and give benefits to users who use this machine. Okay, next kita pergi kepada objective project. Okay, first objective is create and produce a floor mopping machine that has combination of chain, gear and drive system. Macam mana yang saya terangkan kat attack tadi, kita menggunakan gear, rantai dan sprocket sebagai mekanisme penggerak untuk projek ni berjalan lah. Okay, seterus ialah to create a machine that has multiple functions, which is okay, projek ini bukan sekadar untuk mengemuk, tapi kita buat sekali untuk dia boleh carry load macam barang-barang pembersihan seperti penyapu ataupun baldi air dan sebagainya. Okay, seterusnya able to reduce the number of employees to mop on a large and wide area such as hall. Okay, ni maksudnya okay, apabila kita menggunakan current mop ataupun produk mop yang sedia ada di pasaran, itu yang sebatang. Okay, bila kita gunakan mop tersebut untuk kita mop satu dewan, okay, dia memerlukan bilangan pekerja ataupun manpower yang agak ramailah berbanding jika kita gunakan manual floor mopping machine ni, di mana manual floor mopping machine ni hanya menggunakan seorang operator saja ataupun seorang pekerja, kerana projek ni kita dah siapkan dengan ataupun kita dah lengkapkan dengan mop. Yang pertama mop, wiper dan juga satu kontainer untuk deterjen ataupun cecair pembersih. Itu di mana sambil kita tolak projek tu, sambil tu kita spraykan deterjen tu ke atas lantai dan kerja mop boleh dijalankan dengan lebih efektif. Okay, dah itu sahaja daripada saya. Kita akan pergi kepada rakan saya untuk skop projek. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, nama saya Muhammad Syah bin Muhammad Salmi. Nama kad matrik saya 09DKS19F2018. Okay, saya akan sambung pembentangan daripada sahabat saya tadi. Okay, saya akan menerangkan tentang skop projek. Okay, skop projek ni dia boleh digunakan pada sesuatu kawasan yang luas. Contohnya macam dewan, ruang tamu atau sebagainya. Dan mop ni dia boleh
mesin mengemuk ni dia boleh digunakan untuk satu tempat yang macam yang rata dan licin. Dia mop ni dia tak boleh digunakan pada tempat yang kasar dan berpasir. Dia more fokus kepada tempat yang luas. Contohnya macam tadi lah, macam dewan, ruang tamu dan sebagainya. Dia mesin mengemuk ni juga dia hanya memerlukan seorang sahaja pengendali pada satu-satu masa. Okay, then kita sambung kepada slide seterusnya. Slide seterusnya ialah metodologi. Okay, first kita orang buat pemilihan bahan, and then pengukuran, and then kita orang potong bahan tu menggunakan grinder, then assemble. Kita orang guna mesin MIG, mesin welding MIG, and then bevel gear installation, wiper installation. Install brake system ni dia like macam dia untuk detergent sprayer tu. Okay, and then mop installation, sprocket installation, sprocket and chain, sprocket dan rantai lah. Then wheel, roda installation. And then kita orang buat wire mesh installation, and then chain and bevel gear. Okay, dia untuk tujuan kita pasang chain and bevel gear cover ni untuk tujuan keselamatan lah. And then finishing tu kita orang spray dan kita orang touch up. Kami touch up mana part-part yang kurang. Okay, sekian. Okay, kita sambung kepada rakan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Rudin Berbuasan. Nombor kematian saya 09DKM19F2014. Hari ini saya menerangkan tentang peralatan yang kami gunakan untuk melakukan projek akhir tahun kami. Okay, yang pertama kita ada spray, liquid sprayer, iaitu untuk membekalkan deterjen, menyalurkan deterjen dan akan di spray ke lantai untuk dimop. Kemudian ada bevel gear, iaitu jantung utama projek kami, ia akan menggerakkan projek kami melalui sistem gear dan juga rantai. Yang ketiga ialah mop untuk membersihkan lantai, untuk mengemuk lantai. Yang keempat ialah hollow tube, rangka utama projek kami. Yang kelima ialah rantai. Yang keenam ialah sprocket, akan disambung kepada rantai dan juga ke bevel gear untuk menggerakkan projek kami. Yang ketujuh ialah shaft gear. Yang ke-8 ialah roda. Terdapat 4 roda, 2 berlainan dan juga 2 lebihan ialah daripada tayar basikal. Ia juga akan membantu pergerakan kami, projek kami dengan lebih lancar. Okey, slide seterusnya. Okey, seterusnya ialah total cost. Cost ini merupakan keseluruhan jumlah untuk pekerjaan kami untuk menjadikan projek ini. Yang pertama ialah milesteel, kuantiti yang digunakan ialah 4. Harga bagi satu unit ialah RM10.40 dan total untuk keseluruhan milesteel ialah RM42. Yang kedua ialah mop, kuantiti digunakan 1 dan harga satu unit ialah RM15. Sprocket ada 2 yang kami gunakan dan harga bagi setiap sprocket ialah RM5. Yang keempat ialah rantai, satu rantai bersamaan dengan RM30. Yang kelima ialah bevel gear, bevel gear yang kami gunakan sebanyak 2 dan harga bagi satu unit ialah RM50 dan totalnya ialah RM100. Yang keenam ialah water sprayer, kuantiti gunakan 1 dan harga bagi satu unit ialah RM10. Yang ketujuh ialah roda, ada 4 roda dan bagi harga satu unit ialah RM2.50. Jadi total keseluruhan ialah RM50. Yang ke-8 ialah wire mesh, kuantiti ialah 1 dan harga bagi 3 kaki ialah RM36. Yang ke-9 ialah shaft gear, harganya ialah RM10. Jadi hasil tambah ke semua projek kami adalah RM303. Okey, seterusnya ialah analisis. Analisis ini kami telah melakukan sebuah uji kaji di sebuah living room, iaitu ruang tamu. Dan ini kami membezakan di antara projek masa kini, cara masa kini iaitu mop manual
Kemudian meletakkan sabun deterjen untuk mengemuk lantai dan juga untuk membersihkan lantai, iaitu dengan menggunakan wiper. Kemudian masa yang kami dapati dengan cara terkini tanpa menggunakan mesin ialah 7 minit untuk mengemuk, 2 minit untuk meletakkan deterjen ke lantai dan juga 10 minit untuk mengeringkan lantai. Kemudian kami telah melakukan dengan menggunakan mesin kami. Mesin kami dapat membuat ketiga-tiga aktiviti berikut secara serentak dan masa keseluruhannya ialah 5 minit. Jadi masa untuk yang current method, iaitu masa terkini, ialah 19 minit. Jadi perbezaan masa sangatlah besar. Jadi kami amat merekomendasikan untuk menggunakan projek tahun akhir kami. Di sini kita dapat melihat sebanyak 14 minit masa jurang yang kita dapat berjaya elakkan dan juga jimatkan. Jadi kita tak perlu membazir masa yang terlalu lama untuk mengemuk lantai dan juga membersihkan kawasan rumah ataupun kawasan yang kita perlu bersihkan. Sekian daripada saya. Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Yashraf, Mak Wazi. Okay, tadi sahabat saya dah banyak terangkan tentang slide projek kami ni. So, ni adalah perbincangan kami lah untuk menambah baik pulih lah, ataupun orang kata perbincangan yang ada kekurangan lah pada projek kami. So, benda pertama adalah botol deterjen tu terlalu kecil. So, bila terlalu kecil ni, apa yang kita boleh tahu adalah kita akan mengisi air tu berulang kali. Okay, benda kedua, cover rantai terlalu kecil dan terlalu bahaya. Boleh dikatakan bahaya sebabkan mungkin ialah kita tak tahu kan pada masa akan datang mungkin ada orang ingin membeli produk kami dan buatnya di dewan, mana tahu ada budak-budak. Dan masa tu mungkin budak-budak berlari ke apa ke terkena rantai, mungkin akibatnya kemalangan lah di situ. So benda yang ketiga adalah rantai kendur. So bila kata rantai kendur ni, kita boleh lihat lah mungkin pada pekerja ke ataupun pada yang pembeli produk kami, mungkin akan menyusahkan lah pada pihak mereka. So itu apa yang kami bincangkan. Dan seterusnya, bevel gear punya cover tidak kemas. Tu yang kami nampak lah kekurangan kami di situ. So saya akan teruskan. Ni adalah penambahbaikan daripada kami sendiri. So macam saya kata tadi, botol terlalu kecil dan akan mengambil masa ataupun kata mengambil benda air lah, maksudnya mengambil air tu lalu banyak berulang kali kan. So apa yang kami cadangkan adalah untuk menambah baik pulih dengan membesarkan botol. Okey, kedua pula, kami akan kemaskan ataupun pada ni cadangan kami lah, cadangan untuk masa akan datang, untuk kemaskan chain cover ataupun boleh dikatakan dengan cover rantai untuk lebih selamat lah, supaya tidak berlaku lebih kemalangan ataupun pada masa akan datang tiada kemalangan yang berlaku masa menggunakan produk kami. Dan yang ketiga adalah mengentatkan rantai. So bila kata ketatkan rantai ni, janganlah terlalu tegang. Janganlah terlalu tegang, sebab bila terlalu tegang pun boleh mengakibatkan putus lah rantai di situ. So yang terakhir adalah mengemas cover bevel gear. Yang kita boleh tahu tadi, apa yang saya cakap adalah cover bevel gear tidak kemas. So yang terakhir sekali, ini daripada saya, sahabat-sahabat saya bertiga, termasuk saya berempat. So ini adalah lukisan inventor kami yang boleh boleh kita lihat di situ, mempunyai chain cover, bevel gear cover, wire mesh, tayar, rantai dan sprocket serta wiper. So kita boleh lihatlah, ini adalah contoh lakaran ataupun lukisan inventor yang kami semua lakukan. So daripada kami semua, ingin memohon maaf atas segala silap ataupun kekurangan daripada pihak kami. Semoga ceria-ceria selalu. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini kami nak demonstrasi tentang projek kami, iaitu floor mopping machine using drive, chain and gear system. So let's go guys.